Okay guys, so sekarang macam korang malah nampak, aku tengah orang kata pusing-pusingkan wheel tu untuk kita dapatkan orang kata skill Lunox Legend. Wow. Sebab apa aku memang suka sangat lah skill Lunox Legend, sebab aku user Lunox. Ya Allah tolonglah, tolonglah. Ya Allah sikit lagi, sebab kita kena dapatkan 200 pemata tu, 200 orang. Bismillah, macam mana ni? Okay okay, aku rasa kita boleh. Kita boleh confirm. Sekarang dah 136. Aku topak banyak tau. Ha. Kau tahu tak aku topak habis dalam RM500, RM500 Malaysia. Aku topak untuk habiskan ni. Sebab aku topak diamond, sebab aku tak cukup dia punya benda tu yang kuning tu. Lagi cepat. Aduh. Cepat sikit cepat. Lagi cepatlah. Dah 151, 50 lagi. 50 lagi korang, 50 lagi. Cepatlah, tolong. Tolong. Alhamdulillah, kita dah berjaya kumpul 200. Kita ada 201. Jom. Bismillah. Okay. Aku nak pilih yang mana? Aku nak pilih Lunox. 1, 2, go. Oh my god. John. Ini guys, ni skin sultan ini. Ya Allah. Alhamdulillah. Jom kita main satu game. Okay guys, so sekarang kita dah ada dekat dalam game. Kita nak try kita nak try skin legend tadi tu. Okay, kau sabar je. Aku kena ban ni. Aku kena tulis dulu. Sebab kalau tidak nanti tim aku dia pergi ban aku punya lunak. Okay. So first kita beli mana? Alright. Oh tu abang aku. Dah kenapa kau recall-recallnya? Over. Okay. Ya awal lah guys. Ini memang skin legend ni guys. Apa benda tu? Ini memang skin sultan ni geng. Memang lawa ni geng. Okay. Ufar. Okay. Lawa gila skin satu dia. Lawa gila. Farsa ni bahagia juga ni. Sakit ni. Aduh, juga aku dah kata dah. Okay, kita fokus ya guys. Kita fokus. Ush. Nak tangan abang melonjak tu. Tamu. Sebab kita menyorok dulu. Kita menyorok dulu. Okay. Farsa tu nak pergi atas tu. Farsa nak pergi atas tu. Tak apa. Kan aku kata Farsa tu kat atas. Kita clear million dulu. Million pula minion. Lawa korang pun tengoklah skill satu dia macam burung-burung. Okay, kasut dah beli kasut. Kita beli lightning transition pula. Enemy missing. Korang kalau main legend, korang kena jaga turret tu tak? Mamam tu, mamam kau ni. Pada ke kau? Okay, lawa lah dia punya skin. Wih, lawa betul. Okay. Ini lagi lawa. Okay. Siap kau Farsa. Kau tunggu kau. Kita beli mana? Okay. Yes. Cun. Aduh lambat pula aku nak level 4 ni. Wow. First blood. Okay. Tak ada weh. Mana dia? Mana si Farsa tu? Aku nak tolong atas lah. Retreat. Allah. Apa pula kau ni? Atas sikit lagi. Go. Yo. Mundur kau. Sakit. Okay. Sini dah kau. Tak berani ke? Tak berani. Okay, kita level 4. Kita dah level 4 dah. Kita dapat guna ulti. Aku suka ulti dia. Lawa lah mat dia punya skin. Okay. Oh, Farsa kat tengah. Farsa. Geramnya aku. Yo. Sikit lagi. Mamam tu. Kan dah kena. Ons. Tapi lawa kan dia punya skill kan. Siap ada benda kat tepi-tepi tu guys. Okay lagi.
Sabar. Okeylah. Ya ilah ilallah Muhammad Rasulullah. Tak, kita clear dulu. Kita loki dulu. Okey. Hey Farsa tu, kau nak lari mana? Kau lawan dengan Ikemal No kau. Kau kena fikir tu. Kau kena lawan dengan Ikemal No ni. Enemy missing. Utur kat atas Farsa. Sabar dulu, aku kena jaga tengah ni. Allah, Tigreal. Allah. So lari, takut tamu sabar. Allah. Tamu stai. Okey. Alah, aku dah dua kali dah. Aku dah dua kali KO dia ni, macam mana ni? Sabar guys, aku kena fokus. Kalau aku bercakap nanti aku tak fokus. Kat atas tu ada Farsa. Whoa, kau sabar kau Farsa. Ush, gila Farsa. Pandai muka kau. Tak, kita clearkan dulu minion. Okay, kita clear pula yang dekat tengah. Korang main Mobile Legends kena sentiasa tengok map tau. Jangan shock sendiri. Allah, kuatnya Thamuz tu. Ni Thamuz hyper ni. Kuatnya Thamuz ni. Tapi memang kuat pun. Kau tengok tadi aku benda macam mana. Okay. Kita kena sentiasa standby. Aku rasa Thamuz nak datang sini ni. Tiba-tiba dia hilang ni. Ya Allah, sakit. Sakit. Aku dah kata dah. Laju mat dia lari. Okay, sabar. Teruknya macam ni. Enemy missing. Farsa tu ni atas korang. Bege. Okay, sabar. Sabar dulu. Lepas tu dia dah. Okay, light transition dah dapat. Oh ya Allah. Tamu, dia kejar aku. Sakit bodoh, sakit. Korang tahu tu kuat korang. Sabang kau eh. Dia asyik nak target aku je tamu tu, kenapa? Tahu lah skin aku cantik. Okay. Okay, sikit lagi. Okay. Farsa. Aku dah kata Farsa tu. Sekejap dekat tengah, sekejap dekat atas je. Farsa. Sikit lagi Farsa, siap dia. Tuduh. Aku nak target dia. Ya, cepat. Ya. Dapat pun. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Lari. Kita dapat. Ada muka. Padan ke dia? Nak lawan aku. Lari, Dirot. Dirot lari. Nyawa kau dah sekarat tu. Kau jangan main-main, Dirot. Dah sekarat tu. Okay, stand by. Okay. Takut ngok Thamuz tu. Apa benda nak surrender ni? Sibuk nak surrender ni pula. Okay. Nana anjing. Nana. Cepat. Ya, masuk. Alah, ada Thamuz. Alah, ya Allah. Menang. Kita boleh menang. Ulah, takut. Mana tank aku ni? Okay. Ya Allah, Nana pula. Kurang ajar dia Nana ni. Okay. Adakah kita boleh menang? Kawan? Shutdown. Itu D-Rod. Lari D-Rod. D-Rod ke D-Rod? Lari. Thamuz. Aku nak tanya Thamuz tu dulu sebenarnya. Kurang ajar Thamuz tu.
Okey. Eh, Allah, tak boleh. Mampu eh. Go, Luno. Pardon muka kau. Pardon muka kau. Lagi lagi. Farsa. Allahu Akbar. Farsa. Kurang aja Farsa tu eh. You destroyed a turret. Okey. Kejut aku. Tiba-tiba ada kat depan ni. Dia lari. Macam mana ni aku tak boleh tolong Tigreal. Sorry. Sorry Tigreal, aku tak tolong. Sorry. Tak aku KO. Okay. Lu nak skin doang. Eh, dia marah aku. Serius, kita serius. Tadi tu kita tak serius. Kita nak tengok skin je kan? Sabar. Ayam goreng dalam bahasa Inggeris apa? Fried chicken lah. Kan? Ayam goreng fried chicken. Okay. Ni kita serius guys. Kita serius. Kita fokus. Aku tak nak layan korang dah. Nak fokus. Okay. Sabar. Chicken. Sabar. Okey, sakit ni Farsa tu, ya Allah. Sakit tu. Oh. Sakit benar. Geprek. Geprek. Okey. Allah. Farsa dia sakit. Jom lot. Boleh lot ni. Lepas lot ni aku rasa kita boleh menang. Lot ke nak serang terus? Lot lah. Jom. Okay, lot. Aku kena tunggu dulu. Sebab aku tak ada retribution. Nanti kena curi lot. Okay. Aldi! Itulah, kita dah lord. Lepas ni kita menang. Dua kali lord lah kita. Okay, sabar. Tunggu dulu, clear dulu ni. Okay. Dirot. Allah, dirot. Bak pulak dirot tu. Kenapa pulak dia pergi sana ni? Okay. Aku nak beli barang, tapi aku tak tahu nak beli barang apa. Tamus. Tolong kau. Kurang ajar. Sakit pula tu. Padan muka dia. Yo, rasakan kau. Oh, ya Allah sakit. Ya Allah, tolong. Jom. Padam muka. Ha, ini bila aku dah serius eh? Aku dah serius ni, aku dah mula serius. Okay. Jom kita push. Tak jumpalah barang yang aku nak beli tu. Jom. Okay, kita beli black wing. Okay. That hellfire still burns in my memory. Kita tak boleh menang macam ni. Okay, kita kena pergi bersama-sama. Kita tak boleh seorang-seorang. Oh yes. Mampu Farsa tu. Okay. Weh, kenapa ngedirot tu? Aku tak faham lah pun salah dia. Ya Allah sakit. Ya Allah. Cepat. Lagi. Ya Allah sakit. Ya Allah sakit. Sakit. Dia lari pula. Kau ajar betul. Mana dia? Kau sabar. Okay, sekarang kita dah mula serius. Okay. Ni lah tadi yang kutuk-kutuk aku tu. Dia kata aku tak pandai main.
Ini. Alinas. Benda tu. Okey, okey, jom, jom. Kita kena mak Farsa dulu. Farsa ni kuat sangat ni. Okey. Yuk, sakitnya Farsa tu. Sakit gila Farsa. Sumpah sakit. Tak tipu. Sakit gila. Sakitnya Farsa tu. Allah. Sakit. Sakit mat. Recall dulu. Sakit sangat. Okay, tak payah recall lah. Okay. Tak payah, tak payah, tak payah Lord. Eh, tak payah Lord, tak payah recall. Serang Lord, jom. Jom, jom, Lord, Lord. Serang Lord, serang Lord. Cepatlah. Alah, tambus pula. Aku takut dengan tambus tu. Jom, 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 serang. Jom, serang. Allah! Cepat, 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 cepat. Yes! Alhamdulillah kita dulu. Recall dululah, nyawa aku dah keparat dah tu. Okay, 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 okay. Okay. Jom, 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 jom. Ayo, kita pergi. Let's go, let's go, let's go, guys, let's go, guys. Let's go, guys. Kita boleh menang. Dah 16 minit dah ni. Cepat kita boleh menang. Sikit lagi. Mamam tu. Mamam tu pun nak main dengan Luminok, eh. Ha, Nana pun sama. Nana ni pun sama. Padan muka. Oh, sakit, Mike. Sakit, Mike Farsa tu. Sakit, Mike. Sakit. Okay. Kita boleh menang, kita boleh menang. Go, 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 go. Sikit lagi. Mamam. Mamam tu, mama. Menang lagi.